Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jawab soalannya seterusnya. Apakah hukum bersalin dalam keadaan kering? Jadi seorang perempuan ini bersalin, tak ada darah yang keluar. Yang keluar basahan-basahan yang bersama dengan anak sahaja. Jadi hukum perempuan tersebut dinamakan perempuan itu wiladah. Wiladah mana bersalin dalam keadaan kering. Jadi apa hukum bagi perempuan tersebut? Bila masuk waktu sembahyang, wajib dia mandi wiladah, ya, mandi wiladah, dan dia sembahyang. Sembahyang seperti mana biasa, sebab darah tak ada. Dan berterusanlah dia sembahyang. Contoh kita kata, lepas daripada 2-3 hari keluar darah, bermana darah tersebut baru dipanggil darah nifas. Berhenti sembahyang. Darah nifas satu lahzah. Adapun kalau seandainya senggang dia 15 hari, dia bersalin, darah tak ada, dipanggil wiladah, dia mandi, dia sembahyang. Sembahyang, lepas daripada 15 hari, masuk hari yang ke-16 baru keluar darah. Bermana darah yang keluar lepas daripada itu dipanggil darah haid, bukan darah nifas dah, walaupun tak sampai sebulan. Jadi bermakna sebanyak-banyak haid hanya 15 hari. Dan berlakulah ketika itu hukum haid sahaja bagi perempuan. Jadi mudah kita kata, ada sebahagian perempuan yang bersalin dalam keadaan kering. Kering itu masuk kata basahan anak tanpa ada darah setitik pun. Yang ini kena mandi wiladah. Jadi jangan silap paham masalah sebahagian orang memahami wiladah itu darah. Wiladah itu bukan darah. Wiladah itu mana bersalin seseorang perempuan dalam keadaan kering, dipanggil wiladah. Oke, itu soalan yang pertama. Dan yang kedua, kita masuk, apakah hukum basahan farad? Basahan farad. Basahan farad, ya, perempuan dia ada dipanggil rutubatul farji, basahan farad perempuan. Selama mana basahan tersebut masih duduk di dalam had dia. Mana had dia? Jadi perempuan kalau duduk dalam keadaan bertinggung, setakat mana yang zuhir? Yang zuhir daripada kemaluan dia. Kalau basahan duduk di tahap tu, dia tak mengalir keluar, bermakna wudu dia wudu dia tak batal. Tapi kalau dia mengalir keluar, bermakna mengalir. Berbeza masalah, contoh kita kata, perempuan duduk bertinggung, tiba-tiba basah kain dia, terkena basahan farad. Yang ini tak batal wudu dia. Tapi kalau basahan tersebut mengalir daripada kemaluan, untuk mengalir itu mana benda cair, mengalir keluar, yang ini batal untuk perempuan. Sebab apa? Keluar sesuatu daripada salah satu daripada dua jalan, batal wudu. Dan apakah hukum basahan? Apakah hukum basahan faraj perempuan ini? Tadi saya sebut masalah pembatalan wudu. Kalau dia tak mengalir keluar, masih lagi berada di dalam had dia mana orang duduk bercangkung tadi, setakat mana zuhir faraj dia. Kalau basahan berada di situ, hukum tak batal wudu. Jadi adapun hukum basahan farad perempuan ini, adakah suci ataupun najis? Dia terbahagi kepada 3 bahagian. Yang pertama, kalau basahan tersebut berada di dalam had, yang wajib dibasuh ketika istinja. Apa mana berada dalam had yang wajib basuh ketika istinja? Mana dalam keadaan duduk mencangkung, bertinggung. Basahan itu adalah ittifaq ulama mengatakan suci, bukan najis, ya. Dan yang kedua, jika basahan itu berada di dalam had yang tiada wajib dibasuh ketika istinja, bermakna kalau dia duduk mencangkung pun tak akan zuhir benda tersebut. Tetapi sampai zakar orang yang menjima. Jadi seandainya kalau dimasukkan zakar sampai ke tahap itu, yang ini ada berkhilaf ulama pada basahan yang berada di situ.
Sebahagian ulama mengatakan suci, masih suci lagi. Jadi ada khilaf ulama ya. Sebahagian ulama mengatakan najis. Dia tak zuhir ketika dalam keadaan duduk mencangkung. Tetapi kalau seandainya dimasukkan zakar sampai tahap itu, nescaya zakar itu jadi basah. Yang ini khilaf ulama. Adapun kalau basahan tersebut keluar daripada had yang batin. Macam mana had yang batin? Yaitu sekira-kira kalau zakar dimasukkan zakar pun tak akan sampai. Mana zakar yang beradat lah, bukan terlampau panjang, bukan terlampau pendek. Jadi bermakna kalau dimasukkan zakar ke dalam farad tersebut tak akan sampai. Yang ni ulama mengatakan hukum basahan tersebut kalau mengalir keluar najis. Alamat dia, kebiasaan dia berbau. Bila keluar dia berbau, hukum dia najis. Itu basahan farad, hukum basahan farad perempuan. Jadi ada tiga permasalahan cara kaedah nak cerita basahan farad perempuan. Jadi kalau buat perempuan contoh duduk tak pakai sarung dalam, tiba-tiba basah kain dia, sekira-kira basahan tadi bukan mengalir, yang ni hukum dia adalah suci, ada tak batal wudu, dan basahan tersebut suci, bukan najis, dan tak perlu dibasuh. Oke, wallahu a'lam.